itu kementerian kita lihat bahawa peruntukan yang kita dapat untuk BP1 ni peruntukannya saya boleh tengok daripada tahun lepas kita tak dapat nak bagi kepada seluruh kawasan parlimen. Kita ada 222 kawasan parlimen. Jadi berdasarkan kepada peruntukan yang kita ada, maka tentulah kita memberikan keutamaan di kawasan-kawasan parlimen yang Barisan Nasional menang dahulu. Besok kalau kita dah susun ini, kita akan beri juga kepada kawasan-kawasan DUN. Ada dalam kawasan pertama, DUN dalam kawasan parlimen yang BN kalah. Ada parlimen, parlimen BN kalah. Tapi dalam DUN berkenaan, ada BN menang. Jadi yang ini kita akan berikan keutamaan. Jadi kita akan berikan keutamaan kepada kawasan-kawasan yang parlimen BN menang, DUN BN menang. Kerana yang ini pun saya tak boleh nak bagi semua. Sekarang saya nak serah kepada semua pun saya tengok masih tidak cukup bajet ini. Jadi kalau kawasan yang bukan BN menang, yang BN kalah pun ada juga yang kita bagi berdasarkan kepada permohonan yang dikemukakan oleh pemimpin-pemimpin tempatan. Macam kawasan Ipoh, Ipoh Timur, jumpa saya, ada juga kita bagi peruntukan di kawasan di Negeri Selangor. Yang kawasan parlimen kita kalah pun kita bagi. Ini macam malam ni, kawasan Sepang, parlimen kita kalah. Tapi DUN kita menang, kita bagi peruntukan. Saya kata di Shah Alam, kita kalah semua pun kita bagi peruntukan. Jadi apa yang nak jadi isu tu? Nah, kalau nak, sebab kita akan beri kepada mereka yang memohon kepada kita dan juga kepada wakil-wakil rakyat Barisan Nasional yang telah berjanji kepada rakyat untuk memberikan pemenang kepada rakyat, ini kita akan beri keutamaan kepada mereka. Okay?